Seramai 18.45 juta individu atau 78.8% daripada populasi dewasa di negara ini telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19 setakat semalam. Manakala 93.3% atau lebih 22 juta individu daripada populasi dewasa sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Bagi vaksinasi harian pula, sebanyak 219,081 dos suntikan vaksin diberikan semalam, menjadikan jumlah kumulatif pemberian vaksin sebanyak 40.37 juta dos. Berikut data harian dan kumulatif vaksinasi mengikut negeri.